بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده سبحانه ونستهديه ونشكره. ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا شبيه ولا مثيل له ولا ضد ولا ند ولا زوجة ولا ولد له ولا اعضاء ولا هيئه ولا صوره ولا شكل ولا جهه ولا مكان له كان الله ولا مكان وهو الان على ما عليه كان فلا تضربوا لله الامثال ولله المثل الاعلى وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه وخليله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك فجزاه الله عنا خير ما جزى نبي من أنبيائه اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تقضي بها حاجاتنا وتفرج بها كرباتنا وتكفينا بها شر عدائنا وسلم عليه وعلى آله سلاما كثيرا وقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون سرق الله العلي العظيم قال النبي صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم في حديث الذي رواه البخاري من صام رمضان ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وقال ايضا في حديث اخر اذا جاء رمضان فتحت ابواب الجنه وغلقت أبواب النار وسفلت الشياطين أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وقال الإمام سيدنا علي كرم الله وجهه رضي الله عنه من زعم أن إلهنا محدود فقد جهل الخالق المعبود وقال العلماء عادات السادات سادات العادات أما بعد الحمد لله ثم الحمد لله كتب الشكر من الله سبحانه وتعالى كان بدل ما لم ينبر بهاجين Allah Subhanahu wa taala telah berikan kesempatan bagi kita untuk sama-sama kita berkumpul dan berhimpun di tempat yang penuh dengan keberkatan ini, tuan-tuan. Fi baitin min buyutillah. Di dalam rumah daripada rumah-rumah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Berhimpun untuk mendengar beberapa potong ayat, -ayat suci Al-Qur'an Al Karim dan mutiara-mutiara

قد الرسول صلى الله عليه وسلم ما قوم في, بي في بيت من بيوت الله يذكرون الله الا نزلت عليهم السكينه وغشيتهم الرحمه وحفتهم الملائكه وذكرهم الله فيمن عنده او كما قال قد الرسول صلى الله عليه وسلم تدع لست قوم لك berhimpun di dalam sebuah di sebuah rumah daripada rumah-rumah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala yakni masjid. Yazkurun Allah mereka ini berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Illa nazalat alaihim sakinah Melainkan kata Rasul sallallahu alaihi wasallam akan turun ke atas mereka itu ketenangan, kedamaian. Wa ghasyiyat rahmah akan dihujani ke atas mereka itu dengan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala wa haffathumul malaikah mereka akan dinaungi oleh para malaikat tuan-tuan Allah Subhanahu wa taala kesemua kelebihan tersebut dikhususkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka-mereka yang berhimpun di dalam masjid berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, ingat kepada Allah Subhanahu wa taala sama ada mengucapkan tasbih, mengucapkan zikir-zikir tentu membaca Al-Quran Al-Karim ataupun menghadiri majlis-majlis ilmu. Alhamdulillah tuan-tuan, kita pada malam ini Allah Taala kurniakan taufik kepada kita untuk sama-sama berada dalam majlis ilmu. Marilah sama-sama kita ikhlaskan niat Allah taala dan mari sama-sama kita berniat iktikaf di dalam masjid ini insyaAllah Tuan-tuan Allah subhanahu wa ta'ala Alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala Telah murniakan nikmat kepada kita Untuk kita hidup di bulan di bulan Syaban Di mana bulan Syaban ini tuan-tuan adalah satu bulan Yang penuh dengan kerahmatan Bulan Di mana manusia melakukan persediaan Untuk menyambut satu bulan yang sangat-sangat mulia Bulan di mana mengingatkan manusia tentang kedatangan satu bulan yang sangat-sangat istimewa yaitu Ramadhanul Mubarak Ramadhan Al-Karim bulan Ramadhan yang penuh dengan keberkatan bulan Ramadhan yang yang sangat-sangat mulia Sayyidul Syuhur bulan yang merupakan penghulu bagi sekilan bulan yang tercatat dalamnya itu pelbagai kelebihan yang telah pun ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala oleh Allah Subhanahu wa taala pada bulan tersebut. Bulan Ramadan ialah ia bulan yang penuh dengan kebaikan. Ia adalah bulan yang penuh dengan keberkatan bulan yang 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 membawa manusia kepada Allah Subhanahu wa taala. Bulan yang menyebabkan manusia begitu bersemangat dalam melipat kali gandakan amal ibadah mereka kepada Allah. Bulan yang menyebabkan yang menjadikan manusia begitu simpati terhadap golongan-golongan yang berhajat. Bulan yang menjadikan manusia begitu kasih kepada anak-anak yatim, bulan yang menjadikan manusia begitu pemurah ringan untuk memberikan sedekah bulan yang menjadikan manusia tuan, -tuan sentiasa ingat kepada Allah Subhanahu wa taala maka dengan cara itu bertambah dan bertambah cinta dan kasih mereka kepada Allah Subhanahu wa taala dan kepada nabi-nabi nabi Muhammad sallallahu alaihi wa wasallam Maka okay, tuan-tuan Allah subhanahu wa ta'ala Ramadhan adalah satu bulan yang sangat-sangat istimewa Maka beruntunglah beruntung, beruntung tuan-tuan Barang siapa yang Allah subhanahu wa ta'ala panjangkan umur mereka Untuk terus hidup di bulan Ramadhan Lalu melakukan amal ibadah Menggunakan umur Kesempatan umur di bulan di bulan Ramadhan kelak Dipenuhi dengan dengan amal kebaikan Dengan amal ketaatan, amal ibadah berbekal untuk menghadapi hari akhirat kelak. Tuan-tuan mati Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an Ya ayyuhalladzina amanu <tutu> kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun Mafhum daripada ayat tersebut tuan-tuan Wahai orang-orang yang beriman Telah difardhukan ke atas kalian puasa Seperti mana ia telah difardhukan ke atas golongan kaum-kaum yang telah yang telah terdahulu La'allakum tattaqun Nasaya kalian akan menjadi di kalangan orang-orang yang bertakwa kepada Allah subhanahu wa ta'ala Maka tuan-tuan Allah subhanahu wa ta'ala Berpuasa di bulan Ramadan ialah salah satu daripada rukun dia, adalah salah satu daripada perkara-perkara yang besar dalam Islam. Dan kewajipan berpuasa di bulan Ramadan ialah ia satu perkara yang ma'lum minad din bid darurah. Ia adalah satu perkara yang diketahui dalam agama secara daruri. Maka kata para ulama oleh sebab itulah kata para ulama barang siapa yang menafikan kewajipan berpuasa di bulan Ramadan Maka orang tersebut terkeluar daripada Islam Al-Iyazubillahi min zalik dan puasa ini tuan-tuan ia bukan satu ia bukan satu ibadah yang khusus kepada umat baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan puasa itu juga merupakan ibadah yang yang difardhukan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada umat-umat yang terdahulu. Cuma tinggal lagi tuan-tuan istimewanya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kefarduan puasa itu dihimpunkan dalam satu bulan yang yang sangat sangat mulia, yaitu bulan Syahrul Ramadhan Mubarak, bulan Ramadhan yang penuh dengan keberkatan. Adapun kefarduan puasa yang Allah telah fardukan ke atas umat-umat yang terdahulu tidak terhimpun dalam satu bulan seperti halnya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu Wa Taala puasa, puasa di bulan Ramadhan itu diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke atas umat baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada pada tahun yang kedua hijriah. Tahun yang kedua hijriah setelah mana baginda sallallahu alaihi wa alihi wasallam berhijrah dari kota Mekah ke kota Madinatul Munawwarah. Kemudian baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sempat berpuasa dalam hayat baginda selama 9 tahun. Setelah itu baginda Nabi kita Muhammad sallallahu wa alaihi wasallam wa diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada tahun yang ke-11 Hijriah. Maka baginda sallallahu alaihi wasallam sempat berpuasa selama 9 tahun sahaja dalam, dalam umur baginda. Dan dalam sebuah hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Man sama Ramadhan imanan wa ihtisaban Gufir lahu ma taqaddam min zambih. Barangsiapa yang berpuasa di bulan Ramadhan. Imanan wahtisaban. Dengan penuh keimanan. Dan penuh pengharapan daripada Allah subhanahu yani, wa ta'ala. Ia begitu mengharapkan ganjaran daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Gufir lahu ma taqaddam min zambih. Maka nasaya Allah subhanahu wa ta'ala akan berikan keampunan kepadanya terhadap dosa-dosa yang telah yang telah lalu dilakukan oleh orang tersebut. Maka tuan-tuan dan Allah Subhanahu wa taala ini merupakan jaminan daripada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jaminan daripada seorang sadiqul masduq. Jaminan daripada seorang yang benar lagi dibenarkan kekasih kita dan kecintaan kita Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baginda menjamin tuan-tuan Barang siapa di kalangan, di kalangan umat Baginda yang berpuasa di bulan Ramadan Dengan penuh keimanan Dan penuh mengharapkan ganjaran daripada Allah SWT Maka balasannya adalah kampunan daripada Allah SWT Terhadap dosa-dosa yang telah dilakukan Allahu Akbar Dalam sebuah hadis yang lain tuan-tuan Baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kullu amali bani Adam lahu illa sawma fa innahu li wa ana ajzi bih atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata baginda yang mafhumnya setiap amalan baik yang dilakukan oleh anak Adam adalah miliknya melainkan puasa kata kata Rasul sallallahu alaihi wasallam fa innahu li sesungguhnya puasa itu merupakan milik Allah dan aku azbih dan Allah Subhanahu wa taala yang akan memberikan ganjaran terhadap terhadap ibadat puasa yang yang dilakukan tersebut. Tonton mati Allah Subhanahu wa taala. Kata para ulama setiap amal kebaikan yang dilakukan oleh manusia yang dilakukan dengan keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa taala semata-mata mengharapkan reda Allah Subhanahu wa taala bebas daripada bebas daripada riak ujub sumah dan sebagainya maka amal amal kebaikan tersebut akan diganjari oleh Allah Subhanahu wa taala dengan 10 kebaikan sehinggalah 700 kebaikan ganjaran pahala yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya yang melakukan yang melakukan satu kebaikan dengan penuh keikhlasan daripada Allah, kepada Allah Subhanahu wa taala adalah 10 kali ganda hinggalah kepada 700 kali ganda Melainkan puasa tuan -tuan. Ibadat puasa Adalah satu ibadat yang Yang sangat-sangat istimewa Ibadat puasa adalah ibadat yang sangat-sangat istimewa Di mana Allah subhanahu wa ta'ala akan memberikan Ganjaran terhadap puasa yang yang Dilakukan oleh hambanya tersebut Sekehendaknya Ia ini tidak ada Tidak ada had ia tidak terhad hanya pada 700 kali ganda saja bahkan lebih daripada itu tuan-tuan. Maka ini juga menunjukkan kepada kita begitu hebat dan begitu istimewanya ibadat puasa yang difardukan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita tuan-tuan. Tuan-tuan Allah Subhanahu wa taala kita sekarang ini di bulan Ramadan dan kita sekarang ini menghitung hari tuan-tuan Menghitung hari untuk melangkah ke satu bulan Yang penuh dengan kesimauan Bulan yang akan mengubah rutin manusia Yang akan, yang akan memberi memberikan pengaruh yang besar dalam kehidupan manusia Mana tidaknya tuan-tuan Habis -tuan, masuk saja bulan Ramadhan Orang yang sebelum sebelum Ramadhan itu Malas beribadah maka disebabkan, disebabkan dengan keberkatan Ramadhan itu dia menjadi bersemangat untuk melakukan ibadah. Yang sebelum Ramadhan jarang-jarang datang ke masjid tetapi masuk masuk sahaja bulan Ramadhan maka dia menjadi orang yang rajin datang ke masjid. Yang sebelum Ramadhan malas untuk membaca Al-Quran tetapi masuk saja bulan Ramadhan dia dapati dirinya begitu bersemangat dalam membaca Al-Quran. Ini tidak ini tidak lain tuan-tuan disebabkan keberkatan yang terdapat di bulan Ramadan tersebut tuan-tuan. Allahu akbar. Maka saya ugiannya tuan-tuan apabila kita dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala kesihatan di bulan Syaban maka hendaklah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah taala memanjangkan umur kita supaya kita sampai kita sempat Ha, bertemu di bulan Ramadhan pada tahun ini tuan-tuan. Maka hendaklah kita melakukan melakukan persediaan dari sekarang tuan-tuan membiasakan diri kita dan melakukan amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Membiasakan diri kita dalam berzikir kepada Allah. Membiasakan diri kita dengan membaca Al-Quranul Karim. Membiasakan diri kita dengan melakukan ibadat-ibadat ibadat yang sunnah membiasakan diri kita dengan melakukan ha, qiyamul lail bersedekah dan sebagainya supaya kelak bila kita kita melangkah saja di bulan Ramadhan. maka kita tak terkejut tuan-tuan bahkan kita ha, kita akan terus dengan begitu mudah dengan begitu lancar melakukan amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan memperbanyakkan amal ibadah di bulan tersebut. Sayugi tuan-tuan sewajarnya kita melakukan perancangan di bulan Ramadhan masjid mana yang aku akan pergi bukan untuk berbuka masjid mana yang aku akan pergi untuk aku hadiri majlis-majlis ilmu yang diadakan di sana di bulan Ramadhan berapa banyak kitab yang yang akan aku talakikan yang akan aku berguru untuk mengambil ilmu daripada daripada kitab-kitab tersebut di bulan Ramadan berapa kali khatam berapa kali aku akan mengkhatamkan Al-Qur'an? Berapa juzuk dalam sehari bakal aku habiskan? Dalam bulan Ramadan, dalam sehari berapa banyak amal sunnah yang kulakukan? Berapa banyak? berapa banyak solat-solat sunnah yang dilakukan? Dan di bulan Ramadan berapa banyak infak atau sedekah yang aku akan berikan kepada orang-orang yang berhajat? di kalangan fukara wal masakin, di kalangan orang-orang yang fakir dan orang miskin, di kalangan anak-anak yatim. Maka kesemua semua perkara tersebut adalah kita kita lakukan perancangan tuan-tuan. Sekurang-kurangnya kalau kita tak sempat untuk melangkah ke dalam bulan Ramadan, Allah Subhanahu wa taala telah pun kurniakan pahala di atas niat baik kita tersebut. Jangan jadi sebagai eh, seperti sebagian manusia tuan-tuan. Di mana di bulan Ramadan dia berjaga malam. Tetapi dia berjaga malam bukan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia berjaga malam untuk melakukan perkara-perkara yang tak sewajarnya, yang, yang tak sepatutnya, yang, di, yang, di, yang, apa? Yang uh, yang tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa taala dan tidak diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Golongan para salihin tuan-tuan Golongan para awliya Golongan para wali Allah Mereka sentiasa berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala Agar dikunakan taufiq Supaya mereka sentiasa bersemangat untuk melakukan amal ibadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala Di bulan-bulan selain Ramadan Lebih-lebih lagi di bulan Ramadhan. Ramadan Maka mereka yang keadaan mereka tak berubah. Sama ada di bulan Ramadan ataupun di, di, di apa nah, di bulan yang selain Ramadan keadaan mereka sama. Maka orang ni adalah orang yang rugi tuan-tuan, orang yang yang tidak dikenaki oleh Allah Subhanahu wa taala kebaikan bagi mereka. Tetapi seandainya seseorang itu Allah Subhanahu wa taala nakkan kebaikan baginya, Maka Allah Subhanahu wa taala akan jadi Allah taala akan kurniakan taufik kepadanya. Lalu dengan taufik tersebut akan menyebabkan dia begitu mudah begitu ringan untuk melipat gali gandakan amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala di bulan Ramadan. Tuan-tuan Allah Subhanahu wa taala. Bulan Ramadan ia bukan bukan bulan untuk kita kita memperbanyakkan makan dan minum. Bulan Ramadhan ia bukan satu bulan untuk kita berlazat-lazat dengan kenikmatan dunia. Tidak tuan-tuan. Bahkan bulan Ramadhan merupakan syahrul ibadah wa syahrul zuhdi. Bulan Ramadhan ia merupakan bulan bulan ibadah. Yang ini bulan untuk kita memperbanyakkan ibadah kepada Allah. Bukan memperbanyakkan aneka juadah. Tidak. Bulan Ramadan adalah satu bulan untuk kita memperbanyakkan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Bulan Ramadan adalah satu bulan di mana manusia akan menginfakkan hati mereka sebanyak yang mungkin. Bagi ini, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan, kana ajwadun nas. Bagi ini, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam merupakan insan yang paling pemurah. Dan di bulan Ramadan tuan-tuan Baginda akan menjadi insan yang paling pemurah di bulan Ramadan Kalau di bulan-bulan yang lain selain Ramadan tuan-tuan Baginda adalah seorang yang paling pemurah tetapi bila masuk saja bulan Ramadan, baginda adalah orang yang paling-paling pemurah sekali di kalangan manusia. Tak ada orang yang dapat mengalahkan Rasulullah SAW dalam sikap ini, tuan-tuan. Maka tuan-tuan, berarti -tuan, Allah SWT. Seperti mana yang dinyatakan sebentar tadi Bulan Ramadan bukan bulan untuk kita berlazat-lazat dengan aneka juadah Bersedap-sedap dengan kenikmatan-kenikmatan dunia tuan-tuan Tidak Tetapi bulan Ramadan adalah bulan Bulan untuk kita Kita bersabar Dalam melakukan amal ibadah kepada Allah SWT Bulan untuk kita Melipat kali dengan amal ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala untuk kita mempraktikkan zuhud terhadap segala perkara yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala kita golongan para ulama dan golongan para salihin adat mereka ketika di bulan Ramadan mereka apa juadah itu bukan juadah berpuasa itu bukan satu kepentingan bagi mereka tidak para salihin mereka tak kisah apa jua ada yang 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 apa yang dijadikan untuk mereka berbuka yang penting adalah ibadah yang mereka lakukan di bulan Ramadhan. Maka tuan-tuan mati Allah subhanahu wa ta'ala Ini merupakan halnya Ini merupakan sikap golongan para salihin Kata para ulama Adatul sadat Sadatul adat Golongan para salihin kita namakan sebagai golongan sadat. Sadat ini adalah golongan pemuka. Pemuka-pemuka di, di kalangan ahlu orang-orang yang melakukan kebaikan. Golongan para salihin. Dan golongan para salihin ini tuan-tuan ada adat kebiasaannya. Adat kebiasaan yang yang ditelusuri oleh mereka Ha, dalam dalam apa dalam menjalani dalam, dalam menjalani kehidupan di atas di atas bumi ini. Lalu kata para ulama adatus sadat sadatul adat kebiasaan adat kebiasaan bagi golongan sadat bagi golongan para salihin ia merupakan sadatul adat ia merupakan adat-adat yang terbaik untuk kita amalkan adat-adat yang terbaik untuk kita aplikasikan dalam kehidupan kita tuan-tuan. Maka kalau adat mereka, golongan para salihin ini mengurangkan makan walaupun ketika berbuka puasa. Maka sewajarnya kita, sewajarnya kita juga begitu tuan-tuan. Kalau golongan para salihin pada siang Ramadan menghabiskan menghabiskan apa waktu-waktu di bulan Ramadan itu dengan membaca Al-Quran, berzikir, menghadiri majlis-majlis ilmu. Maka Hidup itu merupakan adat yang terbaik. Kebiasaan yang terbaik yang perlu kita habiskan umur kita ketika, ketika di bulan Ramadan dengannya. Maka hendaklah kita juga begitu. Menghabiskan masa kita di bulan Ramadan dengan melakukan kebaikan. Membaca Al-Quranul Al Karim. Berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala Dan menghadiri majlis-majlis ilmu yang diadakan. Tuan-tuan Allah Subhanahu Wa Taala satu perkara bila kita kita sebut tentang ilmu pengetahuan maka seseorang yang ingin melangkah ke bulan Ramadan hendaklah juga dia melangkah dalam keadaan berilmu. Kerana ibadah yang dilakukan oleh seseorang yang dikurniakan ilmu pengetahuan kepadanya oleh Allah Subhanahu wa taala tak sama dengan ibadah yang dilakukan oleh orang yang tak ada ilmu tuan-tuan. Sebahagian manusia bila dia dia nak melakukan ibadah Berpuasa dia lihat orang lain berpuasa Maka dia juga berpuasa Tetapi bezanya tuan-tuan Puasanya itu dilakukan dalam keadaan tak ada ilmu pengetahuan Maka dia menyangka dia berpuasa Pada hakikatnya dia tidak berpuasa Gambaran saja nampak seolah-olah dia berpuasa Dia tidak makan dan tidak minum Di siang Ramadan Tetapi pada hakikatnya Dia bukan berpuasa Allahu Akbar sebab apa dia berpuasa dalam keadaan tidak menyempurnakan rukun-rukun dan syarat-syaratnya. Dia berpuasa tapi dalam masa yang sama melakukan perkara-perkara yang membatalkan puasa. Maka bagaimana Allah Subhanahu Allah Subhanahu wa taala nak menerima amal ibadah yang dilakukan, ibadah puasa yang dilakukan oleh orang tersebut? Maka tuan-tuan mati Allah Subhanahu wa taala tidak dapat tidak bagi mereka yang yang nak mendapatkan ganjaran yang semaksimum yang mungkin di bulan Ramadan di atas ibadat puasa yang dilakukan di bulan Ramadan tersebut maka hendaklah dilakukan amal ibadah ibadat puasa tersebut dengan dengan ilmu pengetahuan bukan ikut-ikutan semata-mata tuan-tuan Tuan-tuan Allah Subhanahu wa taala kata para ulama di antara syarat-syarat wajib berpuasa Hendaklah seorang itu muslim balik berakal dan mampu untuk berpuasa. Maka difahami di sini maksudnya orang yang kafir tidak wajib berpuasa. Dan yang kedua, balik Makna di sini tuan-tuan orang yang yang masih lagi belum yang masih lagi belum balik yakni kanak-kanak tidak wajib ke atas mereka berpuasa. Tetapi tuan-tuan kata para ulama Seandainya anak tersebut telah pun berumur tujuh tahun dan dan telah pun memayis, maka wajib ke atas walinya itu mengajar anak tersebut hukum hakam berkaitan dengan solat dan puasa. Dan wajib ke atas walinya tersebut mengajar uh, menyuruh anak tadi ini melakukan solat dan berpuasa sekiranya dia mampu. Maka perkara ini satu kewajipan tuan-tuan. Ia adalah satu, satu fardu kifayah ke atas wali yang yang menjaga anak tersebut. Sekiranya didapati seorang anak berumur tujuh tahun dan dia didapati berkemampuan untuk berpuasa, maka wajib ke atas walinya itu untuk menyuruh anak tadi itu berpuasa. Dan seandainya anak tersebut meninggalkan puasa dengan tapa uzur ketika umurnya sepuluh tahun, maka hendaklah Disuruh anak tadi ini supaya mengkhotbah semula puasa yang yang ditinggalkannya tersebut. Ini adalah satu bentuk terbiah, terbiah yang apa terhadap anak tersebut tentang kewajipan yang yang perlu dilakukannya tak kala dia telah pun mencapai, mencapai usia balik. Kemudian tuan-tuan mati Allah subhanahu wa ta'ala Yang ketiga Berakal Maka yang orang yang tidak berakal Semua orang yang gila Maka tidak wajib ke atas mereka berpuasa Begitu juga yang keempat tuan-tuan Syarat wajib berpuasa yang keempat adalah hendaklah orang tersebut mampu untuk berpuasa. Maka difahami di sini orang yang tidak mampu berpuasa seumpama mereka-mereka yang telah lanjut usianya yang uzur disebabkan terlalu tua maka tidak wajib ke atas mereka berpuasa dan tidak juga wajib ke atas mereka qada tetapi wajib ke atas mereka membayar fidyah pada tiap-tiap hari di bulan Ramadan yang ditinggalkannya itu begitu juga bagi mereka yang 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 apa yang sakit tetapi tidak sakit yang tidak ada harapan untuk sembuh seumpama kencing manis yang yang kronik Darah tinggi yang kronik Sakit buah pinggang yang kronik Kemudian asma Asma yang kronik Penat Sakit penat bagi orang tua Maka ke atas mereka ini tuan-tuan Tidak wajib berpuasa Dan apa ni, Tidak wajib qadah Tetapi wajib ke atas mereka membayar fidyah Fidyah yang dikeluarkan itu adalah pada tiap-tiap hari Ramadan Yang dimana ditinggalkan itu kalau so, hari ini hari yang pertama Ramadan dia tak berpuasa pada hari ini maka hari ini juga dikeluarkan satu satu cupak beras untuk di, diberikan kepada fakir miskin. Esoknya pula tak puasa maka esok juga esok dikeluarkan pula satu fidyah satu, apa satu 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 cupak beras di, diberikan kepada fakir miskin. Tidak boleh dihimpunkan dihimpunkan pada awal Ramadan lalu dibayar sekaligus fidyah tersebut dan tidak boleh juga di apa di uh, ditangguhkan 30 cupak tersebut hingga ke akhir ke akhir Ramadan maka ketika itu baru diberikan uh, dikeluarkan fidyah diberikan fidyah secara secara, secara kali, sekaligus tidak boleh begitu Kemudian tuan-tuan kalau nak dibahaskan sedikit seringkas tuan-tuan rukun-rukun puasa yang pertama hendaklah seseorang itu berniat Maka puasa yang dilakukan dengan tanpa niat, maka puasa tersebut tidak akan dikira oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak sah. Seseorang yang yang apa dalam mazhab Syafi'i, puasa hendaklah apa niat berpuasa hendaklah dilakukan pada tiap-tiap malam. Berbeza dengan mazhab Maliki, tuan-tuan mazhab Malik. Pada awal Ramadan Maka dibolehkan seseorang itu berpuasa, berniat untuk berpuasa 30 bulan 30 hari terus dari di bulan Ramadhan di, di bulan Ramadan pada tahun tersebut. Sebagai contoh lafaz niat mazhab Imam Malik, "Sahaja aku berpuasa Ramadan 30 hari pada tahun ini kerana Allah Subhanahu wa taala." Maka barangsiapa yang berpuasa yang berniat berpuasa 30 hari mengikut mazhab Imam Malik pada pada awal Ramadan itu seandainya pada hari-hari yang mendatang di bulan Ramadan tersebut dia terlupa untuk berniat maka puasanya tetap sah kerana dia telah pun berniat pada awal Ramadan dahulu untuk berpuasa selama 30 hari di bulan Ramadan pada tahun tersebut tetapi dalam mazhab Syafi'i tuan-tuan diwajibkan pada tiap-tiap kali Ramadan eh pada tiap-tiap hari pada tiap-tiap malam hendaklah berniat berpuasa eh, berniat puasa untuk kiasakan harinya. Tetapi awas tuan-tuan. Kata para ulama seandainya seorang perempuan itu yakin bahawasanya dia akan akan datang haid pada bulan tersebut maka dia tidak boleh berniat mengikut mazhab Imam Malik. Dia tidak boleh berniat mengikut mazhab Imam Malik iaitu semata dia berniat sahaja aku berpuasa 30 hari di 30 hari bulan Ramadan pada tahun ini kerana Allah Subhanahu wa Tak boleh. Sebab ada di antara hari-hari di bulan Ramadhan tersebut dia akan didatangi oleh haid. Okay, tuan, -tuan mati Allah Subhanahu Wa Taala bagi mereka yang bagi mereka ibu-ibu yang hamil, ibu-ibu yang yang ada anak yang anak yang ada anak kecil yang masih menyusukan anak, maka mereka ini ada rukhsah ada kelonggaran untuk tidak berpuasa di siang harinya di siang Ramadhan. Seandainya seorang ibu yang hamil ataupun ibu yang menyusukan anak bimbangkan diri mereka, maka mereka boleh tidak mereka boleh tidak berpuasa di, di siang Ramadan tetapi wajib ke atas mereka qada. Seandainya ibu tersebut, ibu yang hamil ataupun yang menyusukan anak tadi ini dia bimbang kepada dirinya dan bimbang juga kepada anaknya. Maka kata ulama' Dia boleh berbuka puasa pada siang Ramadan, yakni dia boleh dia, dia tidak berpuasa di, di siang Ramadan tetapi wajib ke atasnya qada. Tetapi tuan-tuan seandainya ibu yang hamil tadi ini. ibu yang hamil kemudian uh, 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 ibu yang hamil ataupun ibu yang menyusukan anak tadi ini. dia hanya bimbangkan anaknya sahaja, dia tak bimbangkan dirinya. Maka ibu yang seperti ini tuan-tuan diharuskan untuk berbuka puasa yang ini boleh dia, dia tidak berpuasa di siang Ramadan tetapi wajib ke atasnya qada dan fidyah qada dan fidyah pada tiap-tiap hari yang ditinggalkannya itu yang, yang yang ditinggalkan tersebut bagi mereka mereka yang sakit sakit tetapi ada harapan untuk sembuh sumpah mencirit berit cirit memanjang sehari sampai 17 kali masuk jamban letih tak larat Maka boleh bagi mereka ini untuk berbuka puasa Dan wajib kotor ke atas mereka Begitu juga orang yang yang demam Yang demam panas sebagai contoh Mereka tak mampu untuk berpuasa Maka boleh berpuasa Tetapi wajib ke atas mereka kotor Bagi mereka-mereka yang berpuasa Tuan-tuan wajib juga menahan diri daripada perkara-perkara yang membatalkan puasa bermula pada siang bermula dari terbit fajar sadiq sehingga terbenam matahari di antara perkara-perkara yang membatalkan puasa adalah memasukkan sesuatu ke dalam rongga badan apakah apakah yang dikatakan, yang dikatakan rongga badan rongga yang terbuka apa yang ada pada manusia kata para ulama ada lima. yang pertama mulut hatnya makhraj ha Seandainya dimasukkan sesuatu benda sing ke dalam ke dalam mulut orang tersebut melepasi makhraj ha maka batal puasanya. Seandainya seorang itu dia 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 muntah, yakni dia sengaja muntah, dia masukkan jarinya ke dalam ke dalam kerongkong sehingga muntah maka batal puasanya walaupun dia tidak dia tidak menelan, menelan sakit baki daripada muntah tersebut. Tetapi kalau seorang itu maghlub, yakni dia tak tertahan lalu muntah Maka ...puasanya tak batal Sekiranya dia tidak dia tidak menelan sakit baki daripada muntah tersebut Dalam mazhab, dalam, dalam mazhab syafi'i menelan kahak ketika Ramadan Di siang Ramadan ia adalah satu perkara yang membatalkan puasa Tetapi menelan air liur yang tidak bercampur dengan apa-apa mendasing -apa Maka ia adalah satu perkara yang tidak membatalkan puasa Ada pun dalam mazhab Hanafi Seandainya seorang itu menelan kahak Selagi mana hak tersebut tidak berpisah dari lidahnya, maka itu tidak membatalkan puasa. Maka kita kita faham di sini tuan-tuan uh, apa ni untuk apa mulut uh, haknya adalah makhraj hak. Maka bila dimasukkan sesuatu melepasi makhraj hak, maka batal puasa. Bagi ibu-ibu yang yang ingin merasa makanan tak kala memasak juadah Maka mereka rasa dengan menggunakan apa sebahagian daripada lidah mereka ini maka hukumnya makruh tidak membatalkan puasa tapi seandainya dia menelan ha, apa ni ha, sedikit daripada makanan yang dirasa dengan menggunakan lidahnya tersebut dengan sengaja maka batal puasanya kemudian yang kedua yang kedua tuan-tuan hidung hidung dia punya hadnya ala khaisum khaisum ni tuan-tuan kata para ulama muntahal anf iaitu pengakhiran bagi lubang hidung ini tempat terbitnya dengung Maka bila dimasukkan sesuatu melepasi khayshum, maka batal puasanya. Tetapi kalau hanya di, di, di bahagian zahir hidung ini, maka itu tidak batalkan puasa. Yang seterusnya, telinga, tuan-tuan. Telinga, kalau seorang itu, telinga, kata para ulama' dalam mazhab syafi'i, ada beza pendapat. Ada sebagian ulama' mengatakan bahawa telinga itu merupakan manfaz maftuh. Ia, ia merupakan rongga yang terbuka. Maka kalau seorang itu masukkan satu ke dalam, ke dalam telinga, maka maka ia akan batalkan puasa. Haknya adalah, tuan-tuan, di mana? Bila dia masukkan jari kita ke dalam, ke dalam, telinga Dah tak boleh nak masuk dah Maka itu haknya Kalau kita masukkan sesuatu melepasi kawasan tersebut Maka batal puasa Tuan-tuan berarti Allah subhanahu wa ta'ala Dan pendapat yang kedua mengatakan bahawa Senyata telinga bukan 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 apa bukan rongga yang terbuka Lalu kalau dimasukkan ke dalam telinga Walaupun melepasi kawasan tadi ini Ia tidak batalkan puasa Ada dua pendapat dan kedua-duanya boleh, kita, boleh kita ikuti Kerana kedua-duanya adalah mazhab syafi'i Man, manakala kubur dan dubur juga merupakan rongga yang terbuka di sisi para ulama. Apakah hadnya? Hadnya kata para ulama, seandainya seorang itu tatkala beristinja dia memasukkan sesuatu daripada jarinya itu melepasi kawasan yang kebiasaannya dibasuh ketika beristinja, maka itu akan membatalkan puasanya. Ketika ketika dia, dia, dia masuk dia beristinja, dia masukkan jarinya itu melampaui kawasan yang kebiasaannya dibasuh tak kala diberi beri sinjak. Maka itu akan batalkan puasa. Adapun melakukan injection, melakukan suntikan pada kulit, maka itu tidak batalkan puasa kerana kulit itu ya bukan manfas maftuh. Ia bukan rongga yang terbuka. Begitu juga memasukkan sesuatu ke dalam lubang pusat, itu juga bukan perkara yang batalkan puasa kerana lubang pusat itu bukan ia tidak dikira sebagai perkara-perkara yang -perkara, uh, apa rongga-rongga yang terbuka. Ada pun berbekam tuan-tuan, berbekam di, bulan di, di siang Ramadan ini tidak membatalkan puasa tapi hukumnya makruh. Kemudian tuan-tuan mati Allah Subhanahu wa taala seandainya seorang itu dia makan ataupun minum dalam, dalam keadaan tak sengaja di bulan Ramadan Sekalipun banyak makannya itu Maka itu tidak akan batalkan puasanya Sekiranya dia terlupa tuan-tuan Kata Rasulullah Wasallam, Man nasiya wa huwa sa'imun fa'akala au syariba fal yutimma sawmah Fa'innama at'amahu Allah wa saqah Rawahu Muslim Barang siapa yang terlupa bahawa, dia sedang berpuasa Lalu dia makan dan minum Maka kata Rasulullah SAW Mendaklah dia sempurnakan puasanya falyutimma saumah. Nak, naklah hendaklah dia, sempurnakan puasanya kerana Allah Subhanahu wa taala telah memberikan makan kepadanya dan Allah telah telah pun memberikan minum kepadanya. Maka orang yang yang makan dan minum di siang Ramadan dan kadang, -kadang terlupa maka perkara tersebut tidaklah membatalkan puasa kerana ia lakukan perbuatan tersebut dan kadang, kadang terlupa. Adapun orang yang pitam tuan-tuan, orang yang pitam ataupun pingsan, pingsan di, di di siang Ramadan, Pitam dan pingsan di siang Ramadan tidak membatalkan puasa melainkan seandainya pitam tersebut ataupun orang tersebut pingsan sepanjang hari. Bermula dari terbit fajar sadiq sehingga terbenam matahari. Maka itu akan membatalkan puasa. Tapi kalau dia, pengsan pingsan hanya beberapa jam saja, dua tiga jam saja sebagai contoh itu, tidak itu tidak membatalkan puasa. Begitu juga tuan-tuan. Ada, pun, ada pun gila kata para ulama. Gila walaupun seorang itu gila satu lahzah. Dia gila dalam satu satu saat ataupun dia gila kurang daripada satu jam. Maka orang maka dengan sebab gila tersebut puasanya batal. Dan wajib juga seorang yang itu menahan diri daripada jima melakukan persubuhan di siang hari bulan Ramadan iaitu dengan arti kata membatalkan puasanya itu dengan dengan melakukan jima. Maka ini ia adalah satu maksiat kepada orang yang melakukan jima' dan termaktub ke atasnya itu kewajipan mengqada puasa tersebut dengan apa uh, pada dua syawal dan wajib ke atasnya itu membayar uh, kafarah. Kemudian tuan-tuan Allah Subhanahu wa taala satu perkara yang yang perlu diperi, diberikan peringatan di sini. Tak kala kita berbuka puasa memang seantara sunat-sunat di bulan Ramadan adalah kita mempercepatkan buka puasa. Tetapi mempercepatkan berbuka puasa di sini naklah kita fahami kita berbuka puasa kita mempercepatkan berbuka puasa sekiranya kita telah pun yakin masuknya waktu waktu maghrib masuknya waktu maghrib bukan hanya berdasarkan kepada takwim semata-mata tidak tuan-tuan masuknya waktu maghrib bukan hanya hanya bukan hanya sekadar kita mendengar azan yang dilaukan di dalam di dalam, di, dalam, di dalam di dalam radio atau di dalam televisyen tidak begitu juga Masuknya waktu apa masuknya waktu berbuka itu bukan semata-mata kita mendengar azan yang dikumandangkan oleh oleh telefon kita tidak. Tetapi kata para ulama dalam dalam menentukan masuknya waktu berbuka ini tuan-tuan hendaklah dipastikan bahawasanya matahari terbenam dengan sempurna di di pada arah barat. Iaitu tandanya tuan-tuan datangnya kegelapan dari arah timur. Maka itu menandakan masuknya waktu maghrib iaitu masuknya waktu berbuka puasa. Kata para ulama takwim yang dibuat itu ia hanya sebagai panduan yaitu waktu yang yang yang, yang ditertera pada takwim tersebut menghampiri waktu yang sebenar. Maka untuk ihtiyat kata para ulama untuk lebih berhati-hati hendaklah kita melewatkan sedikit seminit ataupun dua minit daripada yang tertera pada takwim tersebut untuk kita benar-benar yakin telah pun masuk waktu waktu maghrib. Tuan-tuan mati Allah Subhanahu wa taala kalau kita nak bahaskan tentang tentang uh, tentang apa ni uh, perkara-perkara matlakkan puasa banyak tuan-tuan. Uh, tapi saya nak, nak nak sebutkan di sini nak nyatakan di sini bahawa untuk seseorang itu berpuasa di bulan Ramadan dia perlukan kepada ilmu pengetahuan. Kata Rasul sallallahu alaihi wasallam rubba saimin laisa lahu min siyamihi illa al-juu wal Ramai di kalangan manusia yang berpuasa tetapi tidak ada sebarang ganjaran daripada, daripada puasa yang dilakukannya itu melainkan ju' wal atash, melainkan lapar dan dahaga. Kenapa berlakunya fenomena begini tuan-tuan? Dia berpuasa, dia, meraka, dia, dia merasakan seolah-olah dia berpuasa tapi pada hakikatnya kata Rasulullah SAW tidak ada baginya sebarang ganjaran melainkan lapar dan dahaga. Sebab apa? Sebab dia melakukan puasa dia dia, dia melakukan ibadat puasa tersebut dalam keadaan tidak ada ilmu pengetahuan. Tak belajar, tak tahu apakah rukun-rukun puasa. Tak tahu apakah perkara-perkara yang batalkan puasa. Lalu dia melakukan dia berpuasa dalam masa yang sama melakukan perkara-perkara yang batalkan puasa. Maka bagaimana puasanya tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala? Dan di antara perkara yang lebih penting lagi tuan-tuan, dan kalau seorang itu berpuasa hendaklah dia, dia menjaga dirinya daripada perkara-perkara eh, dari perkara-perkara yang menyebabkan dia terkeluar dari Islam. Sama dari sudut yang ataupun Atau dari sudut perbuatan atau Atau dari sudut perkataan Maka barang siapa Yang meyakini bahawasanya Allah SWT duduk di atas arash Atau meyakini bahawasanya Allah SWT di langit Ataupun Allah subhanahu wa ta'ala berada di bumi Ataupun Allah subhanahu wa ta'ala berada di mana-mana Maka puasanya tidak tidak akan disirma oleh Allah subhanahu wa ta'ala Sebab apa tuan-tuan? Sebab orang tersebut ternyata tidak mengenal Allah subhanahu wa ta'ala dan saat ini seorang itu dia berpuasa tapi dia meyakini bahawasanya Allah Subhanahu wa taala sumpah mencahaya. Ataupun dia meyakini bahawasanya Allah Subhanahu wa taala memiliki saiz yang cukup besar. Maka sungguh puasanya tersebut tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala kerana pada hakikatnya orang tersebut tidak mengenal Allah Subhanahu wa taala. Tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah tuan-tuan <coughs> Untuk memastikan amal ibadah yang dilakukan oleh seorang itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala tak kira sama ada puasa ataupun solat ataupun haji ataupun umrah ataupun zakat nak pastikan amal ibadah yang dilakukan itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala yang pertama sekali hendaklah dipastikan akidahnya itu selari dengan akidah bagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam Akidah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah meyakini bahwasanya Allah Subhanahu wa taala wujud dan tidak ada keraguan pada kewujudan Allah. Allah Subhanahu wa taala tidak sama dengan makhluknya. Allah Subhanahu wa taala tidak bertempat, tidak ada satu tempat dan tidak berada di mana-mana tempat. Allah Subhanahu wa taala tidak diliputi oleh arah yang enam, tidak dikatakan Allah taala di kanan kita maupun di kiri kita, tak dikatakan Allah taala di hadapan kita maupun di belakang kita, tak dikatakan Allah taala di atas kita maupun di bawah kita. Allah Subhanahu wa taala tidak ada baginya sebarang anggota yang besar maupun anggota yang kecil. Allah taala tidak ada baginya muka, tidak ada baginya tangan, jari, betis, kepala dan sebagainya. Kerana yang hanya memiliki anggota adalah makhluk. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran, "Laisa kamitslihi syai' wa huwa as-sami'ul basir." Tidak ada satu pun yang sepertinya dan dimaha mendengar lagi maha melihat. Al-Imam Zunnun Al-Misri pernah berkata, مهما تصورت ببالك فالله بخلاف ذلك apa juga yang tergambar di fikiranmu Allah Subhanahu wa taala tidak seperti itu apa juga yang tergambar di fikiranmu Allah Subhanahu wa taala tidak seperti itu maka perkara ini tuan-tuan perlu diajarkan kepada anak-anak kita tuan-tuan apa juga yang tergambar di fikiran kita ini Allah makhluk belaka Allah Subhanahu wa taala tak sama dengan makhluk Maka kalau begitu Allah Subhanahu wa taala tak sama dengan apa yang kita gambarkan tersebut. Bahkan kata para ulama ahsanul kalam ucapan yang terbaik untuk kita ajarkan kepada anak-anak kita tuan-tuan adalah Allahu mawjudun bila makan. Allah Subhanahu wa taala ada tanpa bertempat. Allah Subhanahu wa taala ada tanpa bertempat. Allah Ta'ala bukan duduk bersemayam di atas arash. Allah Ta'ala bukan di langit, bukan di bumi dan bukan berada di mana-mana. Tuan-tuan mati Allah subhanahu wa ta'ala Barang siapa yang berpegang teguh dengan akidah Rasul Sallallahu alaihi wasallam Maka insya Allah Amal, amal ibadahnya itu akan diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala Karena Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah berkata La tasihul ibadah illa ba'da ma'rifatil ma'bud Tidak sah ibadah yang dilakukan oleh seseorang Melainkan selamanya dia mengenal Tuhan yang disembah Maka tuan-tuan mati Allah subhanahu wa ta'ala insyaAllah kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala dengan keberkatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan keberkatan majlis ilmu yang kita adakan pada malam ini Allah Subhanahu wa taala murahkan rezeki kita Allah taala panjangkan umur kita Allah Subhanahu wa taala mempermudahkan urusan kita dunia dan akhirat Allah Subhanahu wa taala panjangkan umur kita sehingga kita kita sempat bertemu dengan Ramadan pada tahun ini diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menipat gali gandakan amal ibadah di bulan Ramadan dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kesempatan kepada kita untuk kita kita memberikan infak kepada mereka-mereka yang, -mereka yang yang berhajat di kalangan fakir miskin, anak yatim dan sebagainya. Dan kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kesembuhan terhadap penyakit-penyakit yang kita alami. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kampunan terhadap segala segala dosa yang telah kita lakukan. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menghimpunkan kita semua dalam syurga Firdaus. Seperti mana Allah Subhanahu wa taala menghimpunkan kita pada malam ini bijahi Nabi sallallahu alaihi wasallam bijahi Said Ahmad Ar-Rifai wa bijahi Syekh Abdul Qadir Jilani dan bijahi Syekh Abdullah Al-Harani rahimahumullah amin ya rabbal alamin. Barakallahu fikum wa hasanallahu alaikum tuan-tuan. Uh, uh, saya apa, mengambil uh, kesempatan ini untuk mengucapkan salam Ramadan kepada semua. Mudah-mudahan Ramadan pada tahun ini adalah Ramadan yang sangat-sangat bermakna bagi kita tuan-tuan. Dan jangan lupa tuan-tuan untuk kita melipat kali gandakan amal ibadah kita di bulan Ramadan, niatkan ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala dan jangan lupa untuk memburu Lailatul Qadar iaitu malam yang merupakan yang malam yang sangat istimewa dalam setahun, malam yang di mana uh, dimustajabkan doa pada malam tersebut, malam yang diturunkan padanya Al-Quranul Karim dan malam yang padanya itu diturunkan oleh, oleh, apa diturunkan para malaikat penuh di atas bumi ini sehinggalah terbit fajar sadiq Aa, amin alamin barakallahu fikum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kita tahlil uh, tiga kali dan selawat tiga kali la ilaha illallah la ilaha illallah لا إله إلا الله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أكرمكم الله.